Tanda dan nyatakan koordinat objek bagi titik P' dan Q' di bawah suatu pantulan 180 darjah pada titik 2, 1. Okey. Okey, dia punya pusat dia 2, 1 kan? Okey, 2, 1. Okey, so kat sini dia minta cari objek. So katakan nak cari objek bagi P. So 180 darjah bermaksud garis lurus. So kita cantumkan P kepada katakan yang ini sebagai asalan dia eh. Okay, O. So kita cantumkan pada asalan O. Okay, dan panjangkan teruslah. Okey. So kita 180 darjah kan. So kita boleh gunakan ni saja. Gunakan ni saja kita boleh dapat eh. Ataupun gunakan jangka lukis. Okey. Okey, ni P, kita putarkan dia. So kita dapat di sini eh. Okey. So objek bagi P, P adalah di sini iaitu 0, negatif 1. Okey, seterusnya untuk mendapatkan objek bagi Q, kita cantumkan image Q tadi kepada pusat O dan panjangkan terus ke sana sebab putaran 180 darjah. Menggunakan jangka lukis. Okey, kita tekapkan titik tadi. Letakkan jarum sini. Ambil titik Q, image Q. Okey, putarkan dia. So tandakan objek. Titik objek eh. Okey, so kita dapat objek bagi Q. Okey, di sini iaitu koordinat dia 1, 4. Okey, sekian. Selamat mencuba.